Semalam malam tadi kita sampai sebenarnya, tapi kita tak ada buat vlog sebab my camera retard. Kita tak ada audio jack. Biasalah, hanya kamera ibu je, so dia tak ada. Sekarang kita sedang menunggu tunggu siapa? Tunggu orang ambil. Okay, kita tunggu orang ambil. Oh, by the way, mesti kamu tanyakan ke mana sekarang, kan kita sekarang berada di montage. Apa benda tu? Yang dekat orang putih selalu tu. Tu tu. Crop circle. Ah ya, crop circle. Tu crop circle lah. Dan mesti dia orang landing di sini malam tadi. Saya tak perasan juga benda tu. Macam damn. Macam mana nak buka pintu ni? Yes. Sebelah ni. Tu lagi bawah. Wah, apa tu? Meletup nanti. Going to Megah Diaru. Megah Diaru Hotel. Megah Diaru Hotel. Yeah. Megah Garu Hotel. Saya selalu mau rasa macam kosong poket saya sebab tak ada. Apa tu? Tak ada kunci kereta. Yang selalu ada kunci kereta. Kita dah sampai tempat. Tapi masih menunggu sekarang, so kita ambil B-roll untuk B-roll lah, kan B-roll. Tak boleh nak ambil sound sebab kita di tepi tu ada, you know, tu ketuk-ketuk sambal, ketuk-ketuk Ramadan. Tengok abang tu tengah santai, pasal tengok sini. Pas kamera, pakaian, dah sampai sana. Okay, 3, 2, 1, go. Alright, so it is. Sekarang di sikit lagi. Tadi lupa nak buat ni. Jadi semua tak ada bercakap. Kita orang pun tak ada buat behind the scene. So sekatilah. Sekatilah, hentamlah. Pun dah tak ada. Bateri pun dah habis. Ada yang mau simpan sini? Tara.
Sampai UMS. UMS kita pun sudah sampai di UMS. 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 That would typically accompany this topic because my goal is much math. So if there's any pedantic physicists watching, consider yourself disclaimed. All right, so let's start off with the units that we're going to be focusing on. First, we've got the light bulb, which is typically advertised using watts or lumens. Jen. Satu saya apabila dah once dah edit baru we know. The thing buat video ni dia tiga version bah. First masa kamu plan is the first version. The second version masa kamu shoot, you have to change thing based on the location. The third version is masa kamu dah edit. Then you see that what you shot, some of them don't fit, some of them you have to cut, some of them you have to add. Apa depan masa shoot, always shoot extra. Jangan cun-cun, shoot extra. Videography tips.